ไปแล้วกำลังแกงได้ป่ะเฮ้ยแม่ตะเปาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนักการเมืองนักการเมืองไปเลยไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ยแล้วไงเดี๋ยวฉันตู่นะ把我们三两拨的啊哇哇哇哇啊打了妈咪啊巴伦喂巴伦啊巴伦巴伦ไปเลยอ่ะเสียพอกูซี่ละกิหลังแจมเปียไปมิญญ์ลูกไปบ้านเลยล่ะพ่อเจเนนี่ตัดเลยมาส่งเนสเซอร์เขาเขางกอ่ะเบนดีตัวเบนดีแต่ยังกัจจาล่ะเบนดีแต่ไม่ใหญ่แล้วเบนดีแต่ยังBudak tu tua harga ya, okey sini. Di balik lah. Siapa jangan bawa orang ni? Dia kata kat Melayu ya, Pak Loh nak hangat lah. Bawa balik kelai anak apa pun bertinggal. Ha, bawa batap. Ikhlas semua. Balik. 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 Balik.ไปมิญญ์ไปมิญญ์เว้ยเดี๋ยวตั้งแนวกูซีจีเอ้ยก็แม่กองตือว่าจะก็มองแบบมั่งปุ้ยตั้งใจแล้วแล้วเราแค่มีกันต่อปอสักกี่ตาสิมาคัมพูซาละสองอ่ะตั้งตัวเดียร์นะงาเด็กตั้มลายูปีเดียวต่อปัลโลนี่งาเด็กตั้มลายูปุ๊บลายูปังปีเดียวอ่า
Ha, Pak Lon, pantai cakap. Ha? Tak, okay. Dia punya family lah juga. Tapi dia boleh bersabar. Yang geng-geng lain ni, yang siap buat ni. Arah jadah dia. Dia dah kata, ini Melayu di atas semua aku raja. Aku dah diam, aku dah tahan. Kara. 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 Ya, ya. Ha. Ah. Ha. Alah, bang, alah dia dah kata dia tak. Siapa? Tak ni. Dah ni Bella, Bella. Ha. Ha ni India barang jaduh ni. Mak bus boy, bis boy bawa meh. Bawa meh. Itu dia dapat aku kat sana pas kau buka 700. Dia kata pas pas sana dapat kat sana. Tak tahu kena budak tu bawa dekat aku dia. Itu dah turun 3.5. Aku tak tahu kalau aku tak fikir kata aku ni kau aku suruh lanyo. Dia pas aku check van mana suruh dia pamit van ni. Ha. Ni belo dok rakam tak tak video tak. Lagi belantak aku.